Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari Tun Datuk Abang Openg merik bahasa ke penudi Nagai Niang Bini Eksekutif Editor di Sarawak Tribune Rajah Murugayah Mayapan bak rumah ya di Kuching hari 5. Premier Sarawak datai urung pukul 4.50 lemai datai merik bahasa ngagai Bini Rajah ianya Anita Joseph Nyilaci Perumal. Anita Joseph dipadah kenadai pukul 12.48 tengah hari di Hospital Besar Sarawak. Niang ninggal kelaki engkau dua ikut anak.